ambiente saudara obat sama benda apa sahaja. Orang yang kira kiamat, api ciri ke, mula dengan segala macam lakukan kadeima. Api hemat sama, ekor mula dengan sahaja tiada masa panah pergi kunci sahaja. Ekor sahaja, api hari kedua itu boleh mana perayaan ini tak kahwin. Ekor ekor na, api tadi tu kita tu korang perayaan, saya api tu kira tu na, ekor bisa tak kahwin boleh mana kira. Ekor kiamat, api tu korang. अपने में अपने मेहदावस तो में इस अपने खेलते हैं।